Tangan dikocek, jalan menyengit, mata kampung mie, hati ke langit, sabar menanti peluang datang. Begitulah. Yasin Sulaiman. Assalamualaikum. Salam COVID-19. Sesudah ribu. It's been ini hari yang ke-25 kot eh. Ya. Yeah. Wow. Dah berapa 20? But I think it's 20 plus lah. Ya, ya, ya. 3 minggu nak masuk 4 minggu lah. Rabu depan 4 minggu lah eh. Ya, yeah, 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 yeah. lagi lepas tu tambah lagi 2 minggu. Wow, so how have you been? For me so far alhamdulillah. But mengenangkan ramai kawan-kawan yang terlibat dalam event, benda-benda yalah yang bergantung pada show. Actually I pun bergantung pada show juga kan. So bila COVID-19 ni nak show macam mana orang tak boleh gather kan. So itulah everything for me myself, everything memang terus tak ada apa lah, you know, everybody tak ada buat ni lah, tak ada event, tak ada buat lagu dan sebagainya lah. So dalam tempoh sebulan ni ada buat most probably you do some pre-production work ke buat bikin lagu. Buat demo je lah. Demo, lepas tu belajar software, benda-benda itu je lah. So nothing much. Memang saya rasa bidang kesenian music ni semua is gonna be mostly affected lah kot. Because that is the itu benda necessity yang paling last lah kot, hiburan eh. Ya, yeah, ya. Yeah. Daniel. Unless kita buat hiburan free macam ni okey lah. Ya, yeah, betul. Ya, yeah, yeah. So dari segi pendapatan dan bisnes tu memang perakat ni dah macam bad. But saya mengenangkan masa akan datang. Masa akan datang because I don't think ya tambah 2 minggu ni akan berakhir. I doubt it lah. I mean kalau kita tengok jumlah kes hari-hari kan dia macam tu je kan. So tak ada, tak turun pun, because saya rasa kalau nak apa tu lift off curfew ni semua, the numbers has to go down kan. To go down first, so, it's not going down. So I really rasa agaknya bulan puasa dengan raya pun tak ada ni. I don't know. Ini saya punya estimation lah. Yalah. Ya, agak-agak lah. Yalah, takkan raya ni tiba-tiba okay semua boleh balik kampung bawa COVID kan semua kan. I don't think so lah. That's not gonna happen. That. It's not gonna happen. I don't think so. Unless ada miracle lah, tiba-tiba jumpa vaksin ke apa ke within this. Yalah, masa terdekat ni kan. Ini tak ada vaksin, tak ada apa, benda merebak, satu dunia pun tengah problem. I don't think so. It's gonna end in another 2 weeks lah. Yeah. And perkara ni berlaku secara pada kita lah, at least quite mengejut. Sebelum tempoh PKP ni, MCO ni, how well was your preparation into lockdown? Tak prepare lah. Kita dah duduk, yalah, fikir macam biasa lah nak buat lagu ke apa ke semua kan. Suddenly this coronavirus dah bising-bising sikit tapi belum lockdown, nampak macam kita pun tak tahu akan jadi teruk macam ni kan. So tiba-tiba lockdown and then second week makin teruk kan, makin ketat ni, tambah 2 minggu. I would say it's gonna be few months lagi lah. Yalah, rough estimation from experts, at least another 6 months to 18 months eh. For this, so imagine eh. Yelah, sekarang ni kita bertahan lagi lah eh. 6 months kalau terus macam ni tak ada apa. Kan, I rasa lepas tu orang dah mula agaknya bukan hanya risaukan jangkitan COVID lah. Mungkin dah risau pasal kemiskinan. Yeah. I'm very sure sekarang pun ada orang yang tak cukup makan. I mean,
era apa yang mahasiswa tu semua kan, yang tak ada, yalah, yeah, tinggal terkurung macam tu kan. So yeah, I think it's gonna be... pemerintah seluruh dunia mesti memainkan peranan sekarang, yang sangat-sangat besar, penting untuk memastikan rakyat semua selamat. Sekarang, you saying? Sekarang semua orang boleh buat kelakar lah, TikTok lah, apalah, inilah, itulah kan. Tapi in a few months time, I think the pressure is gonna, it's gonna mount lah. What is your planning right now? What do you want, possibly think that you can do? Wow, memang sekarang ni tak tahulah, memang... yelah, what can we do lah kan? Kan? Tak tahulah. Lepas ni bawa, kalau semua orang bawa Grab lepas ni pun jadi Grab food ke apa yang bidang tu ada opening lah. Tapi prospek-prospek lain, bisnes pun habis kan? Sebenarnya Yasin, performance like you kan, your livelihood is where you get to perform in front of people, betul kan? Betul. That is your, and believe it or not, for people like me pula, orang belakang tabir, my livelihood is when people like you get to perform in front of people. So true, when you true. when you don't get to perform, I don't get my royalty. Yeah, true. So yeah, pingsan. Yeah. Nah, I rasa itulah. Akan, masa akan datang ni akan terasa lah. Rasa sebulan dua ni mungkin kita macam boleh bertahan semua kan. But as it goes on, I don't know lah brother. What do you think? to be honest, sebelum ni my thinking can't go beyond the 14th of April. Dan baru semalam the Prime Minister announce another 2 more weeks. Again lah, my thinking can't go beyond 28th of April. Betul, sama lah. Ya Allah. Tapi one thing, I think, you know, for the past few days, I've been talking to a lot of people like yourself through teleconferencing kan. I realize satu perkara lah mungkin. Ini adalah masa untuk kita menguatkan lagi kita punya ikatan. Ikatan sesama, ikatan persaudaraan kita. Yes. I rasa benda tu sebenarnya sekarang ni berlaku on a global scale. Because akhirnya bila merebak satu masalah yang semua orang terkesan dalam dunia ni, semua orang sedar yang actually we are related. So maknanya kan? So maknanya kalau orang sana problem, kita pun sebenarnya problem. Saya pun rasa juga. Kalau China ada virus, kita kena juga kan? So... I rasa dunia dah mula realize that. I tak tahulah, mungkin bencana macam ni akan membawa satu perubahan global. Perubahan sikap, ialah the human race akan menjadi lebih, apa tu? Lebih peka lah kot. Okay, kita pergi ke belakang sikit eh. Cakap pasal peka, cakap pasal kepekaan terhadap masyarakat, kepekaan kepada terhadap alam sekeliling kita. I don't know how to say this. Yasin, kelihatannya awak adalah seorang yang aktif dengan politik. kalau you know, mind, dan kita berbual secara cara relax sajalah. Santai. Sejak daripada pilihan raya yang sudah, satu perkara yang nyata adalah rakyat kita lebih bebas bersuara daripada pilihan raya 2018. Rakyat kita lebih bebas bersuara, memberi pendapat. Banyak perkara yang baik telah berlaku lah. Banyak perubahan. Ia kemenangan Pakatan Harapan pada ketika itu seolah-olah mempress satu reset button untuk kita semua. Dan Yasin juga kelihatan sangat aktif bersuara dan bergiat. Pada saya itulah satu yang bagus. Because dengan keterbukaan macam begini, kita punya pemikiran pun akan lebih bagus. Yes. Tapi itulah, bila terbuka macam ni pun ada dia punya downside dia jugalah, especially sebagai artis lah. Sebab artis ni kalau boleh kita mahu diminati semua. Betul. Kan?
yang pembangkang yang kerajaan kan. Yeah. Tapi bila kita menzahirkan kita berpihak kepada satu pihak, yang sebelah sini tak suka kita lah. So itu dia punya downside dia lah. I don't know. Saya personally sebagai seorang yang pernah mencuba untuk bersikap terbuka pasal politik ni, merasakan bahawa artis sebenarnya kalau boleh jangan zahirkan. Jangan zahirkan. Neutral, sebarkan nilai-nilai yang sejagat, yang tidak partisan lah. Tapi I don't know lah, saya ni gatal sikit nak sangat berpihak. So tapi sepanjang pengalaman tu saya belajar lah banyak benda jugalah. Dan antara lainnya ialah if you are celebrity or artist, jangan berpihak. Jangan berpihak. Itu satu kerugian because suara you daripada orang semua dengar kata-kata you, daripada 100% semua orang dengar, dia jadi 50% je. So, jadi itu satu kerugian kan? You boleh jangkakan keadaan ini berubah tak kepada pemikiran masyarakat kita? Okay, dia artis. Okay, baik. Dia menyokong satu pihak. Tetapi kita masih boleh terbuka, boleh menerima. Masyarakat kita boleh tak menjurus ke arah yang keterbukaan macam tu? Dan berapa segera dia boleh berubah? I would say definitely dalam masa 10 tahun lagi ni banyak lagi perubahan. 20 tahun lagi, I'm very sure lagi banyak perubahan lah. So, kita ni masyarakat yang bak kata orang tu sedang maju kan? Because as I remember 10 years ago, keadaan lain kot. Keadaan lain, kita nak bersuara sikit pun, kena tangkap ke whatever kan? But now dah boleh bersuara, dah boleh kutuk pemimpin, tak kena tangkap. Kan? So betul. Yeah, so I rasa dah banyak perubahan dan mudah-mudahan lah maknanya kita akan sampai satu tahap di mana seseorang itu dia boleh speak his mind without being dapat layanan yang tak baik lah. Ada kesan-kesan buruk lah. Yeah. Of course, definitely. Betul. Saya personally sebenarnya saya mungkin salah pada pendengar orang lain. Saya suka apabila melihat selebriti-selebriti para penyanyi atau pelakon menunjukkan kecenderungan politik dia juga. Saya suka sebab apa? Saya dapat melihat kepelbagaian tu. Because saya rasa orang-orang seni macam you, kita suka kepada kepelbagaian. Kepelbagaian tu meluaskan pemikiran kita dan membawa masuk pasaran idea yang pelbagai yang sangat bagus untuk input kita. Kedua, yang apa yang saya suka tengok ialah kerana para artis ni sebenarnya saya bukan hanya nak melihat laguan orang ataupun lakonan orang, tapi saya suka nak mendengar pemikiran orang tu. Ada macam orang macam you yang terlibat dalam seni dan terlibat sikit banyak dalam politik. Saya dapat lihat pemikiran you lah. Itulah yang menarik. Tapi tadi macam saya cakap betul lah. Kita telah melalui perubahan yang bagus lah. Mungkin 10 tahun akan datang lagi perubahannya membawa ke arah kebaikan yang lebih besar lagi ya. InsyaAllah. Okay, sorry. Saya nak rewind lagi. Dia okay. Macam rewind ke belakang. Asin, antara memori saya yang terawal mengingatkan kepada awak ialah kepada persembahan anugerah juara lagu 2001 kalau tak salah, AJL 16. Saya berada di Putra World Trade Center pada masa tu kan? Yes. Show tu masa tu dekat mana eh? Putra World Trade Center. Putra, yes. Itu Putra World Trade Center. Kalau bukan Putra, I think it's MBSA. MBSA. Okay. Yes, I think so. Yeah. Lepas tu ada lagu apa tau? M Nasir lagu Raikan Cinta. Lepas tu kawan saya Aidil Alfian dan Ajay ada lagu Maafkan. Maafkan. So because Aidil pergi, saya pun datang join dia lah. And then you punya lagu. Mimpi Laila.
Aku tu dah mimpi lain lah menang. I've got the feeling lah aku tu akan menang, to be honest. Bukan sekadar bodek, bodek je. And then it was either you or M. Nasir. And then you won. Pada saya kan, pada saat tu, ianya adalah satu historical moment tau. Satu historical, saya cakap lagu ni dan event ni akan diingati sampai sepanjang sejarah terakam. Apa perasaan Yasin masa tu memenangi benda tu dan mengalahkan MNC tau nonetheless? Saya shock tahap blur terus. Sebab yelah, kita masuk, yelah MNC kot. Lagu Raikan Cinta kot. Lepas tu ada, kalau tak salah, Johan Awawi ada, Pak Ngah ada. So ya Allah, kita ni artis baru masa tu masuk, kira dapat perform sekali tu pun alhamdulillah lah kan. Memang tak terfikir langsung. I mean, possibility menang tu memang ada lah. Siapa yang masuk memang ada possibility menang. Tapi untuk nak jangkakan benda tu jadi macam tu, tak terlintas langsung lah. Yeah. So bila menang tu memang terus macam blur jap. Terus speechless lah, memang tak agak langsung lah kan. Kehidupan berubah tak masa tu ataupun kehidupan telah berubah sebelum tu? Berubah. Itulah. Dari segi apa? Saya rasa dalam industri muzik ni, kita ni it's semua nasib lah. Nasib lah. Actually saya teringat lagu-lagu M. Nasir lah. Apa? Hidup dan nasib, roller coaster. I setuju sangat. Sebab benda ni kadang-kadang orang kerja keras tak berjaya pun. Kita yang tak jangka ke apa ke ni kan, with all the, memang tak ada kebarang kalian untuk menang lah kan, but tiba-tiba dapat kan. So it's ni semua nasib yang ditentukan Tuhan lah. Yeah. So terimalah seadanya, masa tengah dapat alhamdulillah, tengah tak dapat pun alhamdulillah lah kan. Dan cakap pasal AJL ni kan, pada saya AJL ialah anugerah yang paling berprestij sekali ya di Malaysia ni. Menjadi juara AJL memang akan terakam dalam sejarah tau. Macam you yourself, you apa, sebahu dengan M. Nasir, siapa lagi ya Manan Ngah kan, siapa lagi yang pernah menang. Memang legendary ya. Selain daripada AJL, ada tak anugerah yang you rasa besar kat, yang begitu prestige kali kat Malaysia ni? Saya tak banyak dapat pun. AJL dua kali dapat menang lagu, tapi sebab saya penyanyi, penulis lirik dan lagu, so dia punya trofi tu banyak sikit lah. So and then menang AIM, Best Ethnic Album, dengan adalah yang kolaborasi dengan Too Fat tu pun ada menang juga. And then I think next will be Anugerah Planet apa yang kat Singapura tu. Planet Music. Yang tu pun ada menang sekali juga. Itu je lah. Ini yang acara-acara yang ni lah, yang besar lah. Yeah. Right. Yeah. Rewind lagi. Yeah. Lepas tu kumpulan Brothers. Macam mana ianya tercipta? Myself, saya memang suka muzik daripada kecil, tapi family saya ni dia kuat agama sikit. So dia orang tak galak, tak bagilah muzik lah. So tapi kita ni nak buat muzik, cuba curi-curi main gitar kan. So bila masuk sekolah, yang available muzik masa tu ialah nasyid. So itu yang available, channel yang available ketika itu untuk saya. It's nasyid. Ada juga pergi jamming dengan band budak-budak kampung, pergi jamming kan. Tapi itu tak bertahan lama. Tapi yang dekat sekolah tu memang sampai buat album lah untuk sekolah.
Minat sangat ni. Minat ni nak buat recording ni semua ni, nak lagu lah apa. So daripada grup Nasyid masuk universiti, buat Brothers pula. Kumpulannya universiti lah. Kebetulan masa tu Nasyid meletup, Rehan start kan. So ada wave dia tu, itu nasib. Again, nasib. Kan timing dengan everything ni semua ni bukan kita yang rancang kan, tapi kita ada ketika itu. Alhamdulillah lah, kita ride the wave lah. So merasa lah jual album 100,000 masa tu. Kaset eh. Sekarang dah tak ada lah kan. Masa sekolah tadi dekat sekolah mana tu? Saya Ma'had Kajang, sekolah agama. Teddy Sanawi 5 apa macam mana dia punya kira-kira yang ni dia apa tu, kebangsaan, so form 1 form 2 semualah. Okey. Macam sekolah, kalau macam apa Sanawi semua ni banyak sekolah pondok. So kalau daripada sekolah, daripada sekolah mendengar apa, membuat nasyid, maknanya your musical influence siapa yang ada pada masa tu, Sin? Masa tu yang available memang Nasyid lah. Nasyid. Lepas tu kebetulan saya pun membesar dekat Arab Saudi, negara Arab. So pun ada banyak Nasyid juga dengan lagu-lagu Arab lah. So yang tu pun saya banyak dengar. Yang selebihnya macam budak-budak lain lah. Kita dengar yang contemporary masa itu. Masa tu rock ah, rock tengah pening lah, Nirvana lah, Guns N' Roses lah, Metallica. Lepas tu ada juga R&B masa tu, sibuk dengan apa tu, ada Sister Act punya movie yang banyak vokal, semua choir. So itu pun kita follow. Ini dekat sini. So, okay lah. You di kalangan orang yang belajar-belajar agama. So, macam mana you dengar muzik-muzik tu semua? In the open ataupun nyorok-nyorok ke? Kalau di peringkat family memang tak boleh langsung lah. Wow. Tak kira lah. Tak boleh yang yang muzik tak boleh, yang nasyid pun tak boleh juga. Wow. Very strict. Tapi di peringkat sekolah, nasyid boleh. Kalau di peringkat sekolah nasyid boleh lah, walaupun family cakap janganlah jangan, tapi kita minat muzik, kita memang nak ke situ. So itulah nasyid lah. Macam mana peringkat family tu boleh terima your hala tuju? Nak cakap terima tu taklah, tapi diorang pasrah aja. Sebab saya pun dah besar panjang, dah tak bergantung pada dia orang masa tu. Bawa hidup sendiri, so buat pilihan sendiri, so dia orang pun tak menyokong lah. Tapi okey lah, dia dah tak lecture saya lagi lah. Okay, sorry lah kalau saya punya soalan sensitif ke apa kan, tapi no I find it your background is very very interesting. You daripada tapi ada orang macam saya ni ada ramai. Betul. I mean yang datang daripada background. Yalah, kita ni background semua dan nilai-nilai yang kita amalkan dalam family ni lain-lain kan. Betul. Tapi ada certain background yang macam Salafi, ni semua music tak boleh lah. So tengoklah background tu macam mana. Ada yang Islamic tapi boleh music kan. So begitulah. So kalau macam macam saya sendiri memang macam bapak saya dah daripada zaman British dulu. Jadi saya pendek kata saya tidak berapa ada punyai apa nama latar belakang yang strict macam tu. Dan saya sekolah pun di KL, di sekolah St. John's Institution, bergaul dengan orang-orang yang liberal sikitlah, liberal sikit. Iyalah. Dulu beranilah sebut berani. Perkataan liberal.
perkataan liberal ni sensitif. Betul. Padahal betul. Liberal tu benda yang baik kan, daripada betul. Kita nak nak pilih antara liberal ataupun terpenjara. Ah, nak bebas kan. Ya, kalau tak ya, betul. Negara kita pun tak merdeka kan. Kita nak merdeka ke tak nak merdeka. So liberal ni merdeka lah. Dia merdeka daripada, yelah, pada asalnya lah. Tapi perkataan tu dikaitkan dengan benda-benda lain. Liberal apa tu, liberal agama kan, like macam yelah, liberal thinking, tak ada pegangan dan sebagainya lah. Itu yang menjadikan dia negatif lah kan. Ya, ya. Kataan tu selalu padahal, membawa konotasi liberal, konotasi yes. Ya. Dulu betul. Perkataan ni dia tu social lah. Social pun, padahal social tu katanya universal kan. Hidup dalam dunia ni kena kalau ada manusia lain kena bersosial lah kan. Betul. Tapi betul. Perkataan tu digunakan dalam reference yang tak baik kan. So dia tu social lah, maknanya dia tu bergaul tanpa bebas dan ialah dari segi seksual mungkin terbuka dan sebagainya. So itu maksud dia lah kan. Ya, itulah. Saya umur 51 lah. Wow. Tak tahu berapa age gap kita. Tapi saya 6 years. 6 years. 45 SPM, eh. SPM saya form 1 lah. Ah, okay. So basically kita punya time, kita punya era lebih kurang sama lah. So kita pada tahun 80-an dulu, bermula pada lewat 70-an, 80-an, banyak sekarang ni orang guna perkataan hijrah. Orang tu berhijrah daripada tak pakai tudung kepada pakai tudung dan sebagainya. Jadi pada 80-an tu zaman kebangkitan Islam. So ada istilah-istilah yang pelik. Ingat tak dulu kalau satu perempuan tu dia tak pakai tudung, lepas tu dia mula-mula sekali dia pakai sekop kepala aje. Lepas tu baru dia pakai tudung, dan perkataan yang orang gunakan pada masa tu, oh dia dah ikut dakwah. saya ingat. Ada tak? Saya ingat. Ada sangat kalau dalam usrah-usrah tu ini dakwah. Dakwah tu memang perkataan yang glamour lah masa tu. Kan. Dakwah masa tu perkataan yang in lah agaknya untuk kita mengajak orang kepada kebaikan lah kan, dakwah lah kan. Saya ingat. Dia dah ikut dakwah. Lepas tu dua grup yang besar pada masa tu 80-an dulu. Satu grup Al-Arqam. Dan satu lagi grup tablik lah. So kalau you masuk tak, kalau you ikut Arkam atau ikut tablik, dia akan dikenali sebagai dia ikut dakwah. Tapi definition yang terkini untuk yang dakwah yang kita cerita ni is Islamist. Islamist. Kita ada Muslim. Muslim ni Muslim lah. Sebagaimana Nabi suruh kita jadi Muslim lah. Islamist ni dia nak semua orang lain jadi Islam macam dia. Okay, ini terminologi sekarang. So itu yang dia lakukan dakwah. Aha. Untuk rekrut, untuk ada usrah, ada gerakan. So itu pemikiran yang 80-an dakwah tadi tu yang kita cerita tu lah. Ya, betul. Lepas tu berapa tahun sudah? Saya sedang makan dengan seorang kawan ni. Betul, ada satu orang datang. Masa tu bulan Ramadan tau. Lepas tu dia menggunakan perkataan, I baru je lepas iftar. Yang kawan seorang lagi tu dia punya umur masa 60-an. Dia pun, iftar tu apa? Buka puasa. Lepas tu dia cakap, kenapa tak cakap buka puasa je? Kenapa nak cakap iftar? Point cerita ni ialah banyak terminologi baru. Iftar. Yeah. Yang di lah, yang in lah, perkataan-perkataan yang in lah. Faham. Tapi benda ni akan sentiasa ada je nanti. Padahal perkataan tu dah lama wujud kan. Betul. Tak adalah orang pakai dengan gaya yang macam tu. Dengan gayanya kan. Satu lagi kataan yang orang selalu gunakan, dia dah tak cakap maafkanlah kesalahan aku. Maafkanlah kekilafan aku. Kilaf.
Khilaf. Ini semua perkataan Arab lah. Big words lah. So you do speak Arabic eh? Hal anta tatakallamu al-Arabiyya? Atakallamu al-Arabiyya. Naam. Naam. Wow. memang fluently lah. It was my first language before. Serious. Bahasa Melayu. I dulu bahasa Melayu tak boleh sangat. I used to speak Arabic only. Masa kecil Masa kecil. Bila masa you belajar cakap Melayu? Masa balik sini start tingkatan 1. But I must say the Malay language, it's a very easy language. Yeah. Senang. Kalau berbanding dengan bahasa Arab ke bahasa English sekalipun, bahasa Melayu senang. Yalah, orang dari Bangladesh datang kerja kat sini 6 bulan boleh, 3 bulan boleh cakap dah. Sebulan dah dah expert betul. Sebulan boleh. Dia senang eh, bahasa Melayu senang eh. Bahasa Melayu sangat senang. Dia sangat direct ya. Dia tak ada Arab ni, dia ada saraf lah apalah you kena. Yalah, banyak dia punya apa tu, disiplin dia kan. Even English pun ada past tense ke apa ke kan, every word tu ada dia punya cara-cara nak guna lah kan. So antara English dengan Melayu, mana you pick up first? Melayu dulu. So dekat Arab dulu English langsung tak ada lah. Okay, so buat Arab. So balik sini, sekolah ni Melayu lah, cakap Melayu. Lepas tu belajar English class lah. Tapi selain tu tengok TV, movie je lah untuk dapatkan input English kan. Tapi masuk universiti baru saya punya pendedahan English tu dah tengok CNN. Baru dah macam pick up lah. Okay, ini sorry lah. Ethnically, genetically, you are the English blood kan? My bukan. Mother is Australian, memang Mak Saleh. My father Melayu lah, tapi mak dia Chinese. Your grandmother on your father's side is the Chinese. Chinese yang grew up in a Malay family lah. Maknanya Chinese yang dah jadi Melayu lah. I see. So your mom was Australian and yet you don't pick up English from her? Tidak. Because actually my mom masa kita kecil dulu is English Malay lah campur. Ada juga English sikit-sikit. Tapi not on a tak guna ialah kat luar rumah tak adalah. So benda-benda simple lah, simple thing. Most of the time you all speak Arabic lah. Arabic. Interesting eh. Yeah. So bila buat lirik bahasa Melayu semua, you punya thinking kan? You memang berfikir dalam Melayu ke ataupun macam mana? Ya, tapi you fikir in Arabic and then you kena translate it to Malay. Macam mana caranya? Itu maybe dulu. But yeah. Now saya definitely I think in Malay lah. English sikit-sikit, Arab dah because dah lama tak practice . Kadang-kadang ada sikit. But definitely I think in Malay. Yeah. So you think in Malay or English? Rojak. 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 Mel English. Kadang-kadang ada separuh-separuh lagu tu memang it's obvious sebenarnya yang it's an English phrase. Macam kata lagu di Amaran Mama kan. It's an English phrase. My mom warned me about you already. You're the guys my mom warned. Ataupun ada satu lagu tu. Penjuru empat muka dinding keliling the four walls. Reference banyak ambil daripada English lah. Cara pemikiran tu lah. Tapi sebenarnya rojak Mel English jadilah. So bila orang-orang macam you, I'm quite curious to know lah, because your first language is Arabic. Then macam mana bila you buat benda, macam mana you punya thinking mechanism tu?
Mimpi Laila, mimpi Laila was Arabic thinking ataupun Melayu thinking? Mimpi Laila, I definitely Malay thinking lah. Masa tu I dah Malay thinking lah. But yang tu kira kononnya nak buat lirik abstract lah. Lirik abstract. Padahal sebenarnya alkisahnya petang tu nak kena rekod vokal. Tapi lirik tak ada. Kan? So I just jotted, you know, like phrases yang tak apa-apa, tak ada kemena pun kan. Just put it in a way, tapi masa nyanyi macam it sounds like you're talking about something. Kasihan. So, akhirnya, that's why I cakap, rezeki, orang agaknya tulis lirik 2-3 bulan, lagu tak dapat perhatian. I yang lambat buat lirik ni, jot down pun, lagu tu menang anugerah juara lagu. So you see, nasib tak? That's why I rasa kita ni, we are not in control of, you know, success lah bro. Correct. We are not in control of success. Bukan saja success. We can put ourselves into success punya path, but for success to pick us up and jadi, I rasa itu divine kot. Itu God. Yeah, sebenarnya to some extent, in fact most of the time, I think, sebenarnya we are not just not in control of our success, but we are not even in control of our thoughts. We are not even the author of our thought. Kita bukan pengkarang fikiran kita kan. Kita bila kita nak cipta sesuatu, kita tak tahu apa kita akan cipta. Macam you, kita tak ada lirik, and then nak pergi recording, just jot down. Something keluar. So sebenarnya perancangan kita ni sebagai manusia sebenarnya sangat terbatas, betul eh? Yeah. Sangatlah terbatas. Kita rasa we are in control. But we are not. Of, actually sebenarnya tak lah. It's things coming to you and things work. And kita ni macam rasa kita tahu what's happening. Sebenarnya tak pun. Kan? Illusion je. Illusion lah kan. We are living, kita live in our bubble lah. Tapi itulah art tadi tu jotting it down, lepas tu try to create something in our mind. Kita nak buat sesuatu yang abstract, lepas tu dia jadi. Tak sangka, lepas tu jauh pula dia pergi. Because kalau tak salah saya, ya, Raikan Cinta Lolok yang tulis ya. Laikan Cinta M. Nasir juga. I think it's M. Nasir. I'm not sure whether Lolo ada ke tak. Tapi yalah, kita sebagai lyricist ni, bila Lolo ada je kan, masih rasa macam alamak. So, that is how I felt lah about the lyrics at the time lah kan. I understand. Rasa takut je kan. Kan macam rasa apa punya lirik ni? Teruk. Apa diorang ni cakap? Apa diorang ni cakap? Yeah, man. Yeah. Me too until today pun bila buat lirik kan. Lepas tu nak bagi pada the composer ataupun the producer pun macam segan je tau. Masih takut tu. Takut sangat apa dia punya reaction. Setiap kali. Ya. I rasa setiap penulis macam tu lah kot. Kita dah tulis semua macam rasa macam best gila lah kan. Tapi nak bagi orang je terus. Alamak, it can be apa yang kita rasa ni, it can be an illusion lah, betul lah. That is why, yalah. Dalam hal ni memang kena ada third party perspective, betul lah. Betul. Dalam berkarya ni, yelah, mestilah ada independent pihak yang dengar dan menilai, right? Kalau kita yang nilai, mestilah kita kata sedap, kan? Sebab kita shock sendiri, kan? Dan macam mana kita nak develop the third party perspective pada diri kita pula? You ada buat benda macam tu tak? Macam dah siapkan satu benda tu. Lepas tu kita kata, okay, sekarang ni aku kena pandang benda ni daripada tutup mata. Yes. I always do that dalam menghasilkan lagu ke apa, ke tulis lirik ke whatever ke. I always macam lebih kurang 2 jam buat and you akan rasa tepu. And then you leave it. And then when you come again
to your work dengan ialah semangat yang baru, actually you akan tengok balik, eh ni tak best ni, ni tak best ni, kan? Betul tak? So that is another version of you, right? Betul. Coming back to what you did. Yeah, I find myself selalu buat macam tu. Betul. But iyalah, of course lah, hingga dah habis siap the project, definitely you need a third party yang tak terlibat langsung lah, kan? Okay ke tak, kan? Okay, satu lagi soalan. Okay, work in progress, eh? Katalah you punya work in progress, you akan bagi tak sesiapa dengar atau tengok your work in progress, ataupun you akan takkan bagi pada sesiapa, mata pada sesiapa, hantu benda ni siap work in progress? Kalau myself, I tak kisah. Tapi I ramai kenal orang yang ramai orang yang suka macam dah siap, okay, baru boleh dengar. Tapi saya tak kisah work in progress, sebab from my experience, macam katakanlah kita record backup vocal sahaja without any other music, it can be something interesting juga. Kan, yalah, kalau lagu dah siap, semua dengan music, dengan backup vocal, semua dah mix, everything. Tapi saya rasa cebisan-cebisan kerja yang kita buat fokus tu, backup vocal ataupun guitar session without the vocal, it can be something yang menghiburkan juga. That's why I don't mind untuk share in progress. Because I rasa the end mix biasanya takkan bunyi dia sama dengan the whatever cebisan-cebisan yang kita highlight masa kita tengah buat apa tu in progress lah. Yeah. That's what I think lah. I don't know. Yeah. Sebenarnya. Tapi ramai orang? Ramai orang yang saya tahu sangat particular lah. Weh, orang tak boleh dengar lah. Sekarang tak siap lagi . Dia kena sempurna. Okay. Baru bagi. Ya. Yeah. Ah, boleh. Tengok projek lah. Macam saya kadang-kadang buat lagu untuk klien dan sebagainya. Kita tak kena lah. Itu tak boleh. Diorang nak masa launching tu baru semua orang dengar. Betul. Tapi kalau macam lagu-lagu saya ke apa ke, I don't mind sharing, no problem. Dalam mencari idea, mana you punya punca idea? Macam mana you dapatkan idea? From my experience, okay lah, kita boleh cari idea lah. Cari idea dengan membaca Google, dengar lagu lain, baca lirik orang, whatever lah, kan. Tapi pengalaman saya, kan, masa idea lagu yang best datang tu, dia datang tanpa kita cari, tau. Macam mana? You tengah drive kereta, okay, suddenly benda tak ada kemengena dengan tu, you dapat idea, oh, I nak buat lagu pasal semangat yang berkobar lah. Kan? You get that feel, you get that energy, that vision of a song, kan? It just datang lah. And then bila you ada that idea, that vision, that semangat tu, you bawa pergi studio, baru you develop, kan? Right. So that's my experience lah. Tapi of course, kita nak tunggu dia datang saja, mungkin ialah kita kena usaha lah juga. Put ourselves in places that we can get inspired lah. Travel ke, jumpa orang ke, help people ke, whatever, kan. I mean, duduk dalam studio. Duduk dalam studio. Actually, inspiration is everywhere lah, kan? Tapi I don't know. Saya punya pengalaman, inspiration tu kena ada, tapi ada the other part is the semangat tu. That feel, that semangat, you rasa lagu tu macam idea tu best and you want to do it. I rasa that combination of that two elements tu yang drive to make a great song lah. Ataupun at least a interesting song for you lah. Betul. Itu pengalaman saya lah. Betul. You've been creating work for at least 20 years. Betul. And then over the years ni, macam mana you keep your semangat kekal
aku masih nak mencipta lagi, aku masih nak membikin lagi. Macam mana you boleh mengekalkan semangat ni eh, Yasin eh? Apa? Apa to benda be honest, eh? To be honest eh. Semangat ni dia macam tadilah, hidup dan nasib roller coaster lah. Oh, sama lah kita semua eh. Fikir nak give up tu banyak kali. You're not inspired and then you don't feel right lah. Banyak kali. Tapi akhirnya kita masih lagi kat sini eh. So I pun rasa benda macam ni pun is nasib jugalah. Kalau Tuhan nak benda tu berakhir, dia akan berakhir jugalah ikut mana pun. Kan? Kalau dia tak berakhir, kadang-kadang kita pun nak give up semua tu. Tapi end up buat lagi. I dah banyak lah cuba nak buat, buka ladang lah, nak ni lah apa semua, but I don't know lah, so far tak menjadi lah nak buat benda lain ni. Dia tak materialize so, dia tak ini juga eh. Masih lagi ada orang call, Asin nak buat lagu lah. Okay. Kan, so tak tahulah, mungkin lepas COVID ni betul-betul dah tak ada apa, tak ada peluang bisnes. Mungkin kita kena tukar benda lain dah pula. Angkat simen ke apa. Bekerja di ladang ke. Tapi betul lah. Dalam masa terdekat ni memang perubahan betul lah kepada kehidupan kita semua. I rasa, I tak tahu lah. From my estimation eh. I mean from reading also lah kan. After this period ni, ramai orang akan miskin. Ramai orang akan miskin and kalau fikirkan dalam bidang kita lah yang paling agaknya nak jatuh miskin dengan time ni lah agaknya kan. Because simply there's no shows, you tak boleh buat sembahan. Kan, you tak ada, there is no event for to make songs ke apa ke. People nak perform ke apa sekarang. Yalah, daripada rumah je lah. TikTok je lah kan. So, but that is, yalah, sampai berapa bulan boleh tahan. Betul. So, dan kalau kita fokus kepada production, kita katalah kita semua fokus pada production. Kita record, rakam dan kita tujukan kepada streaming apps. Boleh survive ke macam tu? Sekarang ni semua buat macam tu lah. Buat lagu ke apa, buat cover version ke, letak kat YouTube dan sebagainya. Tapi boleh membawa menjana kewangan ke? Itu dia punya masalah dia. Kan, itu masalah dia lah. So, rasanya tak cukup platform untuk nak tampung semua artis yang ada kot. Maksudnya akhirnya mungkin yang top-top je lah yang mungkin boleh berjaya daripada sistem tu dan sebagainya lah. But there definitely is a downfall lah. Kalau tak ada event, orang tak boleh gather, tak ada pertunjukan pentas. Kan. I rasa dunia lakonan pun sama lah kot. Pelakon dengan kru, dengan agaknya terlibat teater ke, kebudayaan. Ada kawan-kawan yang saya call juga masa musim ni. Oh, memang duduk rumah je lah. So, sampai bila nak ada. So I rasa maybe the government kena ada satu mekanism untuk, yalah, sebab kita takut COVID ni satu hal, tapi kalau ekonomi runtuh dan orang dah mula lapar, dah tak ada ni, agaknya ada jenayah ke whatever ke, who knows lah kan. Saya pun bukannya pakar sosioekonomi. But agak-agak saya lah. Saya agak je lah kan. Kemiskinan dan kelaparan boleh membuat manusia melakukan jenayah. Iyalah, jenayah betul. Macam mana satu hadis tu mengenai bab kemiskinan? Ingat tak? Dia kata kalau macam kemiskinan tu tak boleh laksanakan hudud kan? Dia tak tahu. Saya pun tak berapa ingat. Tapi setahu saya macam dulu orang mencuri ni kepotong tangan. Kan dululah zaman-zaman dulu kan. So agaknya kalau masyarakat tu berada dalam kemiskinan, tak boleh laksanakan
Wow, tak macam tu dia, eh. Sefaham saya, sefaham Ah, saya okay, faham. boleh jadi. Kena Okay. rujuk balik dia. Yang saya tanya tadi tu, macam mana kemiskinan tu boleh buat orang melakukan kekufuran? Lebih kurang macam tu, saya lupa dah. Oh ya, yeah. Oh, itu ada hadis. Hadis tu dia kata seolah-olah kemiskinan membawa kepada kekufuran lah. Itulah tu. Ni berbalik pada kalau kita punya ekonomi down, kita semua jatuh miskin, itulah takut kita akan cenderung untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang desperate lah. Desperate ya, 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 ya. Ya, tu, yalah, tu, yalah. Itulah dia. Harapnya tak sampai macam itulah. Harapnya tak sampai gitu lah, betul. Ya. Dan saya yakin pihak yang berkuasa, they know what they're doing lah. Ya, ya, betul. Sebab kita kita ni baca je, agak je kan. Ya, dia orang, ya. They see the first hand kan. Ya, dia mesti dia from bird's eye view lagi kan. Yasin, thank you so much. Thank you so much thank for you your so much, for your time. I yeah, hope sir, you thank you so much. stay healthy, stay fit, InsyaAllah. Stay home, InsyaAllah. And kita kena jumpa dan buat lagi satu masa nanti. InsyaAllah, brother. Bang. Apa yang saya kata yang betul tu dari Allah, dan apa yang salah tu daripada diri saya sendirilah. Yeah. Maaflah kalau ada apa-apa tersalah info, tersalah kata dan sebagainya lah. Terima kasih. Sama-sama dengan saya. Kita jumpa lagi nanti. Selamat okay. Berkurung. Selamat berkurung. Okay, okay, brother. Assalamualaikum.